Audi RS3. Kereta ni nak kata tak popular dekat Malaysia, rasanya dah lama popular. Cuma kereta ni mungkinlah pada saya sambutan tak beberapa memberangsangkan from the beginning. But year after year, saya tengok kereta ni dah mula dapat sambutan yang memberangsangkan. Saya dah mula nampak rentak owner A45 dah start jual kereta dan thinking to upgrade, tapi still wondering what kind of car to upgrade. So saya nak grab opportunity buat video ni, want to share more info about this car, because saya personally rasa this car is the right car for you to upgrade. Kereta ni mempunyai style yang sangat simple, a normal hatchback. But make no mistake, kereta ni mempunyai 2.5 turbo, not 6 cylinder, bukan 4 cylinder but 5 cylinder. It's a very unique number engine. Dan juga tayar profil 19 inci, mempunyai ceramic brake plus bucket seat. Tapi sebenarnya kalau korang nak beli kereta Audi RS3 ni, korang boleh pilih beberapa variasi ya. Korang boleh dapatkan panoramic roof, bucket seat dan ceramic brake, ataupun korang boleh dapat tiga-tiga tu tak ada, macam basic line lah lebih kurang. Korang boleh nampak enjin Audi ni unik dan special kan? Memang special sebab kapasiti CC dia adalah 2.5 turbo dan piston dia macam saya kata tadi, bukan 6, bukan 4, 5 piston, memang pelik. Lepas tu dia datang dengan turbo, single turbo, and then dia datang dengan 7 speed Astronic ataupun dual clutch, twin clutch. Dengan enjin setup macam ni, Audi mengeluarkan horsepower sebanyak 362 horsepower dan 465 Nm of torque. Tak cukup dengan tu, dia telah mencatat masa 0-100 4.6 second. Madness. Okey, seperti yang anda boleh tengok, interior Audi RS3 ni bagi saya dia tak complicated macam brand kereta lain. Ini yang membuatkan saya bertambah suka lagi kat kereta ni, because design very simple. Tengok, subtle je kan? Dashboard dia macam tak banyak perkakas. Plus dia punya apa nama, infotainment boleh goes down and goes up. This is where you control the aircon over here. And this is all the modes that you can change, macam radio kan. Korang nak set nav, korang nak set radio, boleh pairing dengan telefon. Ada media player once you pair with the telefon. Lepas tu dia ada menu lah. Once you click the menu, korang boleh control dengan button dia kat sini ni. Dia ada navigation, telefon, car. Cuba kita masuk dalam ni, kita tengok apa yang ada. Dekat sini basically kita boleh tune dia punya behavior. Okay, so dia ada auto, dia ada comfort, and then dia ada dynamic, which is my favorite part lah, dynamic. Cuma kalau anda set kepada dynamic, anda boleh rasa steering dia keras ataupun berat, dan boleh rasa suspension dia stiff. It is because dynamic ni setting untuk ready to race. Steering dia pula saya suka sebabnya dia tak besar tak kecil. It's just nice. Lepas tu apa yang membuatkan lagi saya suka, dia punya ketebalan dia punya steering tu is fitting nicely. Plus dia ada mix Napa and Alcantara. So Alcantara ni ada kelebihan dia sebenarnya, is grippy. Alright, cuma kalau anda tengok dekat internet, Audi RS3 yang tahun 2017 ke atas, dia dah datang dengan digital odometer. Cuma yang bawah 2017 ni dia masih lagi stick with analog. But it doesn't matter, RS3 is always the best. Guys, bawa Audi RS3 ni ada rasa feeling yang tak ada dekat dalam kereta sport hatchback lain. Feeling yang membuatkan saya rasa lebih suka lagi kepada kereta ni. Saya tak dapat ungkapkan feeling tu datang daripada mana. Adakah datang daripada 2.5 turbo, ataupun adakah dia datang daripada 7 speed Astronic? Might be both. Tapi apa yang boleh saya katakan, sangat memuaskan. Audi ada katakan, dia promise kereta ni akan deliver performance yang sangat memuaskan dan juga fuel efficiency. Tapi saya tak berapa suka cakap pasal fuel efficiency sebab as you all know, this is a sport hatchback.
This car is built for performance, so forget about fuel efficiency. 362 horsepower tak membuat saya rasa tak comfort. Dia membuat saya rasa comfort walaupun driving at low speed. So maknanya tak ada masalah bawa kereta ni dalam city driving. Tengok macam sekarang ni petang kan. So orang balik kerja, kereta banyak, jam. Saya tak rasa struggle, saya tak rasa discomfort. Malah saya rasa selesa. Maknanya kereta ni memang dibina untuk 2-in-1. Driving slow dalam bandar dan juga fast driving in track. For me, this is the car you should upgrade, ataupun kereta all in one. Guys, normally bila kita bawa kereta sport hatchback yang high performance macam ni, first thing cross in mind, kita rasa kereta ni not suitable for city driving. Itu yang perkara pertama kita fikir. Second, kita fikir kereta ni tak comfort. Well guys, kalau siapa-siapa fikir macam tu, you are wrong. Saya dah drive kereta ni, saya dah feel kereta ni, plus petang sekarang ni in the city where everybody nak balik rumah kan, jalan jam, saya rasa comfort. So saya boleh rasa yang Audi cipta kereta RS3 ni is meant for 2-in-1, city driving and performance driving. If you ask me, adakah kereta ni worth of money untuk upgrade ataupun baru nak beli? Damn yes. Okay guys, sekarang kita masuk bab maintenance, cost maintenance dan warranty. Okay, bila kita bercakap pasal kereta Audi ni, first thing cross in our mind, mahal. Saya tak nafikan, boleh katakan semua sependapat dengan saya. Tapi sebenarnya guys, kalau kita nak pakai kereta performance macam ni, kita kena study sikit. Untuk minyak hitam Audi RS3 ni, dia boleh pakai dua jenis. Satu 5W30, satu lagi 5W40. Apakah itu? Itu adalah viscosity minyak hitam. Okey, kepada orang yang pakai Audi RS3 standard, kita galakkan pakai 5W30. Tapi untuk orang yang pakai Audi RS3 yang dah modified, suhu enjin pun dah semakin meningkat, kita galakkan dia orang pakai 5W40. Alright. Berapakah harga minyak enjin ni? Bergantung. Dia kena pakai 2 botol. Dia kena servis setiap 10,000 km, alright? So 2 botol ni bergantung brand apa yang korang pakai. Roughly korang akan habislah RM400 hingga RM600 bergantung kepada brand. Alright. Selain daripada cost maintenance minyak enjin, bagaimana pula dengan minyak transmission dia? Dia menggunakan Astronic. Astronic itu adalah dual clutch. Dual clutch mempunyai mechatronic. So kita kena jaga mechatronic tu baik-baik. Kalau tak, jahanam gearbox tu. Benda-benda macam ni lah yang kita kena prevent. So setiap 60,000 km kita kena tukar minyak gearbox dia. So minyak gearbox dia kalau boleh kita pakai yang brand Audi lah. Berapa harga minyak gearbox dia tu? Korang boleh tengok online. Harga dia RM1,000 lebih hingga RM2,000 je. Mungkinlah kalau kita jarang survey kan, bila kita pergi workshop kita rasa mahal. Sebab kita tak survey, kita tak study. That's why kita kata mahal. Once kita study, kita faham dah konsep nak jaga kereta Audi ni macam mana. Dan saya nak cakap pasal warranty. Dulu, kalau kita beli kereta recon, whatever lah kan, tak ada warranty. So tak ada peace of mind. Now, kita dah modern, kita dah maju dah. Beli kereta recon, kita ada warranty. But warranty it comes with a price. Okay, saya tak tahulah penjual-penjual lain boleh kasih free tu macam mana kan. Tapi saya dah check dah berapa harga warranty kereta Audi RS3 ni. Harga dia setahun RM4,500. Dan korang boleh beli 2 tahun, 3 tahun hingga 5 tahun. Ikut bajet korang masing-masing. And then last kali saya nak cakap pasal kerosakan. Ini satu soalan yang subjektif sebenarnya. Kerosakan. Dia bergantung kepada cara penggunaan kita dan juga bergantung pada nasib kita. So tengoklah guys, kalau korang beli kereta tu asalnya memang orang kata condition dia dah cun kan, korang pun pandai jaga kereta ni, insyaAllah nak rosak tu lambat lagi. Dan kalau sekiranya rosak, jangan terus cepat terburu-buru buat keputusan nak pergi workshop terus bayar. Study dulu online, tengok harga part tu berapa. Alright guys. Okay guys, kereta ni untuk siapa sebenarnya? If you ask me, kereta ni untuk sesiapa saja yang minat sport hatch. Kereta ni bagi saya lah, kepada orang yang nak cari kereta yang mempunyai ciri-ciri prestige, a little bit of luxury because of the branding dan mementingkan performance, doesn't matter lah korang nak guna untuk daily use ke ataupun nak main kat track ke, it doesn't matter. Kereta ni mempunyai semua keseluruhan aspek. Itu yang bagus tentang Audi RS3.
What about the price? Bila dengar nama Audi je kita tahu kan harga. Kereta ni bermula pada harga 240 dan ke atas tahun 2016 dan ke atas. Dan kereta ni anda boleh datang ke showroom saya, berbincang dengan saya dan saya boleh import kereta ni daripada Jepun dan UK ke Malaysia khas untuk anda. Seperti yang orang yang dah kenal saya, saya bukan sahaja car review, saya juga juru jual kereta. Anda boleh buat appointment dengan saya bila-bila masa. Nombor saya ada di bawah tu. So, whoever interested with this car, I want to give you a new experience. Not just buying car, but experience knowing this car.